Prihatin akan nasib yang menimpa ribuan mangsa banjir di Terengganu yang ditimpa musibah baru-baru ini, Kerajaan Negeri Pahang bakal menggerakkan 500 sukarelawan bagi menyalurkan sumbangan berbentuk keperluan dan tenaga bagi kerja-kerja. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Warusiwa Ismail berkata, perbincangan bersama negeri itu telah dilaksana bagi mengenal pasti bantuan yang diperlukan. Beliau berkata demikian dalam majlis perjumpaan dengan Ketua Pusat Daerah Mengundi dan Ketua UMNO Cawangan di Jementah, Segamat.